Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke channel BBM Trader to you. So hari ni tuan-tuan, saya nak berkongsi berkenaan bagaimana cara saya entry menggunakan kombinasi arah kukuh dan juga Fibo. So Fibo yang saya gunakan merupakan kombinasi antara Fibo musang dan juga Fibo Muten. So tuan-tuan boleh tengok kat YouTube kan, dia punya setting semua macam mana kan. So selalunya saya gunakan untuk validkan MHV lah, sebab MHV ni satu keadaan yang selalunya susah kita nak tentukan kan. Sebab bila keluar arah kukuh, kita ingat arah kukuh tu kita dah boleh tunggu for re-entry, rupa-rupanya arah kukuh tu tak valid kan. So apa yang saya buat, contohnya kalau untuk re-entry tuan-tuan, so kita nampak dekat sini ada ada momentum, okey, dan momentum ni pula dia bagi kita re-entry. So kalau saya tandakan re-entry di sini, ni M15 tuan-tuan So BBMA ni janganlah kita ingat time frame besar je, time frame kecil pun boleh kan. So macam ni saya contoh ini saya gunakan di M15. So M15 tadi dah re-entry. Okey, ini adalah keadaan time frame kedua kan. Keadaan price tidak berjaya melepasi low BB macam ni, tapi masa keadaan ni kita tak tahu apa-apa kan. Tapi apa yang kita perlu kan untuk memvalidkan re-entry di M15, in order M15 tu nak naik, terlebih dahulu M1 mestilah dah tak ada kemampuan untuk turun kan. Maknanya pada keadaan ini kan, seller dah tak ada lagi kekuatan untuk menolak price turun ke bawah. Malah ada satu keadaan seller pun dia akan take profit dan dia pun join pula buying punya trend kan. So saya di sinilah saya akan tengok keadaan di mana ada tak setup yang saya panggil validnya sisak yang muncul menggunakan teknik Fibo musang tadi. Okey, so Fibo musang tadi mengatakan nombor satu, ada dua keadaan kita boleh tarik Fibo ya. Satu adalah keadaan di mana dipanggil sebagai dominant break kan. Okey, dominant break. Okey, kedua kita panggil dia sebagai keadaan di mana dipanggil sebagai CB1. CB1. So ini yang pertama dan kedua. Alright. So dominant break ni macam tuan-tuan. Dominant break ni satu keadaan di mana satu candle yang mengandungi lebih daripada dua candle dipecahkan. Contohnya tuan-tuan di sini, candle merah ni. So candle merah ni tuan-tuan, kita boleh tengok dia ada satu candle, dua candle, tiga candle, dan lepas itu ianya telah dipecahkan oleh candle ni. So ini dipanggil sebagai dominant break. Okay, so kalau Fibo musang dia akan tarik daripada sinilah kan, menggunakan Fibo dia. Tapi pada saya pula, saya akan tunggu candlestick arah kukuh. So bila munculnya candlestick arah kukuh di sini, okay, di sini candlestick arah kukuh, maka daripada sini saya akan tarik Fibo saya. So Fibo saya ditarik daripada body dan ke lowest point. So daripada sini tuan-tuan, saya akan tunggu price untuk datang balik ke area re-entry sinilah. So tuan-tuan boleh nampak re-entry berlaku di sini, okay, di keadaan sini, di sini berlaku semula re-entry kan. So ini re-entry saya kan, dan saya akan ambil TP di kawasan-kawasan TP yang adalah kan. So TP1 kan, TP1 di sini, TP2 di sini kan. So kita tengok, so biasanya tuan-tuan kalau price ni dia dah break TP1 macam ni, kemungkinan dia akan pergi ke TP2 kan. So kalau dia dah break lagi TP2 macam ni,
kan. Dengan solid break ni biasanya dia akan sampai ke TP3. So tuan-tuan tengok price dah sampai ke TP3 hingga kan dia dah sampai keadaan dia sama ada dia buat reversal ataupun saya panggil high time frame continuation. So high time frame continuation ni kenapa tuan-tuan berlaku? So disebabkan adanya CB1. Okey tuan-tuan, CB1. Okey, CB1 di sini. So biasanya kalau berlaku CB1 di sini saya akan tengok time frame lagi besar lah. Tapi ni saya akan share mungkin di video yang kemudian lah yang seterusnya lah. Tak nak nanti confuse pula. So ini tadi kita panggil kita tarik Fibo candlestick arah kukuh, munculnya candlestick arah kukuh selepas adanya dominant break. Okey, dan keadaan sini pula pun dia menarik juga selepas munculnya candlestick arah kukuh di sini, dominant break, juga berlakunya CB1 break. So CB1 break ni apa tuan-tuan? CB1 break ni dia senang je. CB1 break ni dia last base kalau contohnya penurunan macam ni kan. So kalau telah penurunan macam ni kan, so last area di mana berlakunya pertukaran supply dan demand tu kita panggil ni lah. Tapi untuk tuan-tuan senang nak faham kan, kalau contohnya ini lowest point kita kan, merah, kita cari je kat mana biru yang terakhir. So biru terakhir di sini kan. Okay, so ni last kita punya zone. So bila zone ni dipecahkan oleh candle ni, so kita pun boleh tarik lagi sekali candle di sini lah kan? Tarik balik candle. So tuan-tuan tengok re-entry zone dia tetap di area yang sama juga macam dominant break tadi, cuma TP dia sekarang ni dia lebih tinggi lah kan, maknanya dia membayangkan price tu akan naik ke area yang lagi tinggi kan. So itu adalah tadi cara bagaimana saya menggunakan Fibo, konsep Fibo Musang dan juga Fibo Mutant untuk memvalidkan arah kukuh kan. So selagi tak ada saya nampak pattern, dua pattern ni sama ada dominant break ataupun CB1 break, biasanya candle arah kukuh tu saya tak tengok sangat lagi lah kan. So saya ulangi sekali, pertama sekali tuan-tuan, kita pastikan ada dulu re-entry macam ni, re-entry momentum. Bila berlakunya re-entry momentum kan, kita tengok time frame kedua ada kawasan yang berikut, tapi time frame ketiga lah, sebab yelah tuan-tuan tahu kan ada REE, maknanya time frame ketiga tu ada extreme kan, ada juga REM. Macam saya suka pastikan time frame ketiga saya tu dia memang MHV, maknanya dah tak ada kekuatan untuk turun ke bawah lagi kan. So saya akan tengok time frame ketiga, dan di time frame ketiga ni lah saya akan validkan MHV tersebut. Maknanya bila keluarnya candle arah kukuh, candle arah kukuh tu mestilah sebelumnya ada dominant break ataupun adanya CB1. Kalau tak ada dua ni tuan-tuan, biasanya saya akan hold dululah, saya akan tengok dulu kah, sebab ada kemungkinan dia akan buat candle arah kukuh kemudian dia akan turun lagi kan. So itu yang kita nak elakkan kan. So kita entry macam biasa, kita tak akan entry di candle arah kukuh, kita akan entry di tempat yang betul lah kan. Kita akan entry di sini kan. Maknanya kalau kita nak buy, kita akan entry di MA low, kalau kita sell di MA high kan. Ataupun kalau macam kita gunakan Fibo, saya gunakan Fibo, saya akan entry di tempat yang berkaitan dengan Fibo lah. So di sini dan di sini lah kan. Dan saya suka juga entry di time frame yang ada MHV macam ni, sebab katakanlah kalau price bertukar arah buat momentum, kita punya cut loss pun tak besar sangat lah. So tu tadi tuan-tuan So lagi sekali, tengok dulu re-entry, kemudian di time frame ketiga pastikan ada sisa yang divalidkan oleh MHV kan. Minta maaf, ada MHV yang divalidkan oleh sisa, dan adanya tadi kriteria-kriteria dominant break dan juga CB1
So itu saja perkongsian dari saya. Kalau ada salah silap saya minta maaf. Ada lagi ramai cikgu-cikgu yang lagi baik di sana. Saya pun bukan cikgu, saya masih lagi belajar. Tapi itu sekadar perkongsian dari saya lah. So terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.